Assalamualaikum dan selamat sejahtera semua. Selamat malam bersama dengan saya sekali lagi Dr. Farah. Pada malam ini untuk sesi live bersama DND. Okey, seperti biasa pada setiap malam kita memang akan ada topik kesihatan khas dan info menarik untuk anda semua untuk kita kupaskan isu-isu ataupun pertanyaan-pertanyaan yang biasanya anda pertanyakan. Okey, as usual pada malam ini bersama dengan saya, okey, kita akan menjawab pertanyaan yang paling kerap dan common orang tanya adalah masalah macam mana nak mengatasi isu kortisol. Okey, kenapa kortisol ni menjadi isu? Sebab nowadays ramai yang walaupun tidak faham dan tidak tahu maksud dia, bila apa-apa masalah kesihatan je yang orang tanya ataupun orang ni ada yang pakar yang akan ataupun expert yang akan menjawab itu adalah masalah kortisol, itu adalah masalah hormon kortisol. Jadi banyak penyakit ataupun banyak punca, banyak sebab and mostly tak tahu what is kortisol ni, apa isu kortisol ni. Kenapa ada yang kata yang dia baik, ada yang kata dia bukan suatu masalah Okay, alright. Sebelum tu thank you so much semua. Hello dari Malaysia, Singapore, Brunei dan juga Indonesia. Boleh tolong share dan likekan live pada malam ni biar lebih ramai yang mendapatkan manfaat bersama. Okay, so what I'm saying is today mengenai kortisol. Apa sebenarnya kortisol ini? Before kita nak tahu macam mana nak mengatasi, I recap sedikit buat siapa yang belum pernah dengar ataupun belum pernah join kita punya kortisol talk. Apa sebenarnya kortisol ni? Ada yang kata, doktor, betul ke kortisol ni is a stress hormone? Ataupun stress related hormone. Betul, boleh jadi. Sebab apa? Sebab dia adalah suatu hormon yang dikeluarkan oleh kita punya kelenjar adrenal, okay, ataupun our adrenal gland pada saat especially kita tengah stress, body kita tengah stress. Stress ni bukan bererti you duk fikir buat kerja banyak, oh I'm stressed, tak. At times, benda yang hari-hari kita lakukan sebagai rutin, tapi tanpa kita sedari sebenarnya badan kita dah terlalu penat nak buat benda tu, ataupun badan kita memang dah tak kuasa dah, tak larat dah. Itu pun adalah antara penyebab ataupun punca tanda-tanda dan menunjukkan you ada stress issue. So bila ini berlaku, mulalah releasing ataupun peningkatan hormon kortisol ini berlaku. Okay, so bilakah waktu yang biasanya kortisol ni secara normal dia keluar? Dia adalah pada waktu-waktu body kita nak regulate pekerjaan dia seperti metabolisme, berat badan, kulit, rambut, and also adalah proses-proses yang lain. Tidur, makan, penghadaman, semua tu. Tapi apa punca ataupun petanda bila hormon kortisol ni terlalu tinggi dalam badan? Bila you persistent stress. Asyik penat, asyik tak larat, asyik always rasa benda-benda kecil pun triggering you. Sikit-sikit nak marah, sikit-sikit nak annoyed. Itu boleh jadi punca petanda kortisol you terlebih dalam tubuh badan. Sebabkan fight and flight response tubuh badan tu, kita mengawal diri kita daripada buat benda-benda yang sepatutnya tak dibuatkan, tapi body kita ada isu dengan masalah stres tersebut. Jadi inilah yang berlaku. Okay, and then kedua, apa lagi petanda kalau untuk wanita especially, muka bulat. Lelaki pun ada juga. Muka bulat, perut buncit tanpa sebab, bahu lebar, jerawat banyak, bulu kaki, bulu tangan, bulu misai semua banyak pun boleh jadi antara petanda isu kortisol. Dan kortisol lama sangat panjang ni dia akan mengakibatkan perubahan pada metabolisme lah, and also pada fungsi kognitif yang lain. Jadi you akan always rasa penat, you akan always rasa annoyed, you akan always rasa triggering. Every little thing je sikit-sikit kita nak marah kan. Every little thing je sikit-sikit kita nak rasa triggered. Itu antara punca dia lah dan penyebab. Kalau pada fizikal pula, biasanya dah buat macam-macam, berat badan sangat susah nak turun. Ini lagi satu frustration. And bila you check, orang kata ini adalah masalah thyroid ni. Buat pemeriksaan thyroid normal je pula, tak ada isu pun. So this is what kita dah nampak dah sign ataupun symptoms daripada high cortisol. Apa tanda lain lagi? Kepala botak ataupun rambut botak. Gugur rambut, botak tengah, ada partition tengah-tengah tu ada line. Kalau yang lelaki memang obvious lah. Rambut tak ada tanpa sebab, botak patchy, ataupun kita panggil sebagai alopecia. Itu pun boleh jadi antara punca ataupun petanda lah tingginya kortisol dalam tubuh badan tu. Okay, and then tanda lain tadi kita dah cakap. Ada lagi beberapa tanda yang orang selalu terlupa tahu. You tak perasan this is actually tanda kortisol you tinggi. Dia bukan masalah hormon biasa. Apa tanda dia? Badan berbau. Siapa kat sini you kata, doktor, I dah mandi, I dah scrub
I punya armpit tu, scrub ketiak tu, scrub badan tu. And then dah pakai lotion afterwards, dah pakai deodorant, dah pakai all the perfume. Tapi masih lagi ada body odor, ada bau badan ni, especially daripada bahagian axilla ataupun bahagian ketiak. Itu antara petanda memang betul fix dah. You dah ada masalah kortisol. Badan berbau, especially daripada bahagian armpit ataupun bahagian ketiak. Mulut berbau juga. Dah gosok gigi, dah gosok lidah, pakai mouthwash all of this Listerine, Colgate ke apa semua tu, tak hilang juga. Lepas tu dah fix dah gut. I dah makan dah probiotik, katanya bermula daripada usus kan bila mulut berbau ni. Tapi masih lagi tak hilang juga bau mulut. Itu pun samalah, tanda kortisol ni semua tinggi. Okay, and then bau kepala. Ada orang dia tak sedar benda ni dia punya rambut ataupun bahagian kepala you actually dia release beberapa jenis minyak ataupun oil lah daripada you punya sweat glands tu, especially hormone punya dysfunction. So ada certain orang dia tanpa sedar sebenarnya kulit kepala dia sangat-sangat berbau. Itu memang antara petanda kortisol. You dah pakai semualah shampoo, orang kata pakai shampoo fungal, ketoconazole, fluconazole ataupun shampoo untuk dandruff. Dah buatlah minyak kelapa, dah buatlah rosemary spray, semua tak hilang juga kepala berminyak dan berbau tu. That's also a sign of cortisol lah, high cortisol level. Aside from that, you punya issue pada blood test. Dah fix jaga makan. I dah tak makan gula, I dah tak makan nasi, semua dah diet dah. Go all vegetables. Tapi pada bacaan biasanya yang nampak tak berubah sangat tu is dia punya liver function test. Ada menandakan macam fatty liver or some sort. Jadi kat situ pun you akan, actually doktor, I dah fix lah. Kenapa semua lagi masalah fatty liver I ni kan? Pun possible jugalah, boleh jadi. Okay, and then next apa pula lagi punca-punca dia. Tadi kita dah cakap pasal stress, and then daripada lifestyle. Lifestyle ni siapa orang-orang yang akan kena isu kortisol tinggi ni? Orang-orang yang malas bersenam ataupun orang-orang yang ada sedentary lifestyle. You pergi kerja, you duduk dekat office, corporate life, duduk je 8 jam tu kat office tu, tak bangun-bangun, minum air lah. Bangun bila pergi lunch ataupun toilet sahaja. Padahal sebenarnya every 30 to 45 minutes, you kena bangun, you kena moving, you kena gerakkan you punya lymphatic tu supaya tidak ada sumbatan pada lymphatic drainage. Tapi this is what we all tend to forget lah. Okay. Dan satu lagi, mereka-mereka yang overdose of caffeine. 7 pagi dah ambil kopi. Sampai office 9 pagi buat lagi kopi. Pukul 1 rasa macam nak minum, ambil lagi kopi. 3 PM, 4 PM, after dah balik kerja, I nak belilah one latte, minum lagi. Ataupun not necessarily coffee only, but it's also caffeine like matcha yang tinggi-tinggi ni. So those yang dah ada tanda-tanda, katakan muka you bulat, you ada Cushing syndrome, badan susah turun berat badan, ada bau mulut, bau badan, body odor and all, and then lepas tu gula susah turun, cepat mengar, dah buat macam-macam diet, metabolism pun tak turun-turun Jadi you tak sesuai lah nak ambil high caffeine at this odd hours. Nanti kita akan explain lah bila odd hours ni, okay? Alright, and then so macam mana cara untuk pendekatan ni? Doktor, I dah fix my diet. Normally people lupa macam mana you nak fix diet ni. Diingatkan just tak payah makan gula. So beria lah you tak makan nasi putih, tak makan roti putih pun termasuk dalam gula kan, sebab kita ada glucose tu from the carbohydrate. Okay, tapi mainly sebenarnya yang you kena fix adalah peningkatan beberapa jenis vitamins untuk tubuh badan you. Maksudnya betul, kita dah cut sugar, kurangkan nasi, kurangkan gula putih, gula merah, segala gula tu memang kalau boleh tak perlu dah. Tingkatkan pengambilan omega. Omega ni selalu memang orang dah tahu dah. Doktor, I memang ambil omega 3, omega 6, omega 9. Ada yang ambil separately, ada yang ambil dalam satu benda yang sama. Ada yang everyday dia makan ikan kembung saja ataupun makan sushi saja. Betul. But you have to remember, untuk mereka yang ada masalah kortisol ini, okay, nak bawa you punya omega tu, you kena ada bantuan lain. Apa bahan kedua yang memang boleh bantu untuk bawa all of this, your omega, your vitamin E, your vitamin D, pergi ke tubuh badan? Okay, makanan yang tinggi dengan magnesium. Kalau katakan you memang dah makan supplementation magnesium, let's say magnesium yang baik untuk kortisol ni is actually glycinate. Okay, bukan magnesium yang lain ataupun magnesium biasa. Apa sumber utama paling baik sekali adalah nombor 1, daun kelor, moringa ataupun ashwagandha. If you have any of those three, you ambil. Sebab apa? Sebab kadang-kadang sia-sia atau rugi you dah makan macam-macam omega, you makan collagen, you makan vitamin E. Doktor, kulit I masih lagi tak anja, tak nampak muda, I tak dapat pun anti-aging.
And then some doctors will say to you kan, oh you kena detox dulu ni, detox dulu ni. You tak tahu macam mana cara nak detox Okay, detox is easily. Pure green celery juice. Satu, itu antara cara detox. Kedua, olive lemon oil shots pun boleh juga. Ketiga, if you boleh makan garlic ataupun bawang putih raw. Okay. And then seterusnya, bila you ambil suplemen yang ada omega 3, 6, 9 ni, jangan lupa ambil sekali suplemen yang ada natural magnesium. Okay, sebab kadang-kadang bila you ambil magnesium per se ni, glycinate ni, you kena tambah dengan D3. You kena ada vitamin D3 ke itu, baru dia boleh bring this magnesium, baru magnesium ni boleh buat bantu penyerapan omega 3, tadi semua vitamin E tu, B complex tu semua. So apa yang baik you boleh amalkan, okay, tadi kita dah cakap dah, daun kelor, moringa ataupun ashwagandha. From food base, tingkatkan apa? Avocado nombor 1. Okay, avocado. Okay. And to those yang kalau katakan you nak dapat penyerapan baik of this D3 magnesium punya makanan seperti avocado, ikan kembung kecil, ikan selah kuning kecil, telur ayam kampung, elakkan daripada pengambilan caffeine ataupun coffee, okay, before 3 PM. Anything that you take afterwards ataupun during makanan tu, dia inhibitkan penyerapan zat baik ni kan. Tapi kalau kortisol you tinggi, you tak boleh nak ikut timing tu. Jadi lepas pukul 3 PM tu dah tak sesuai sebab hormon you nak fix semula. Kita nak reset semula hormon. Okay, and then buah apa yang baik untuk fix you punya kortisol ni? Number 1, ramai yang tak tahu ataupun ramai yang tak figure out lagi. Actually buah jambu batu ataupun guava is one of the best sources. Berries semua kumpulan of course lah. D5 boleh. Okay, tapi those yang mungkin ada isu autoimmune ataupun ada masalah-masalah yang tak boleh ambil too high citrusy food seperti pomegranate, blood orange ataupun grapefruit, you boleh je opt benda lain. Ambil guava, okay. Lepas tu tadi buah naga which is good for you as well. Alright, and then lepas tu tomato cherry. Tomato cherry you ambil lah everyday, raw ke, tak raw ke, salad ke, you nak celur ke, boleh. Alright, and then lepas tu green leafy. Okay, green leafy ataupun purple leafy. Macam kobis purple, bayam purple, spinach purple ataupun red spinach tu yang colour merah tu pun boleh. Actually nama dia purple lah kan. Okay, and then dalam setiap masakan you masukkan bawang putih, halia, okay, and then all of this black pepper semula nak increase your metabolism. Pada waktu malam, you boleh amalkan juga 1 gelas air rebusan kayu manis. This is very good lah to help regulate your cortisol and also nak debloatkan, nak kurangkan muka siapa yang bulat, muka siapa yang ada puffy face tu kan. And apa you boleh buat adalah every day, every morning before you start your day kan, nak mandi, nak shower tu, you ambil air sejuk sikit, rendam muka dalam tu. You kira dalam 3 saat. 01, 02, 03. Itu pun antara baik untuk reset semula your cortisol hormone dan juga untuk bantu depuff ataupun debloated your face. Siapa yang bangun-bangun muka nampak macam water retention tu kan, mata bengkak, muka bengkak, that is not your eye bag. You pakailah color corrector, concealer banyak mana pun tak hilang. But you can do is put ice water on your face ataupun rendam ke pakai air sejuk ataupun dab ke boleh. Okay, and then you start to take your pure celery juice in the morning. Siapa yang nak minum coffee, green tea, peppermint tea, tea yang ada daun pudina ataupun chamomile pun pada waktu pagi 9 to 11 AM tu you dah habis dah minum your coffees tu ataupun your tea tu. Okay, and then you take your supplements, all your and then yang paling penting sekali tadi kita cakap tentang ashwagandha, moringa ataupun daun kelor. Daripada makanan tadi avocado tu jangan lupa. Alright, mesti ada question lagi. Doktor, what if I nak makan buah-buahan ni sebagai pengganti dinner I? Boleh, tapi elakkan ambil buah-buahan yang medium to high fructose. Lepas pukul 7 malam, kurangkan atau boleh, kalau boleh elakkan makan tembikai, elakkan makan pisang, elakkan makan kurma, elakkan makanan ataupun buah-buahan yang tinggi gula dia medium to high fructose, mango semua tu, dan juga yang tinggi potasium ataupun tinggi kalori. Itu semua akan mengganggu gugat you punya cortisol reset. Okay, cortisol reset. And definitely, of course lah, kalau katakan doktor, boleh ke I simply nak take all of this vitamin B? Apricot seed, apple seeds, grape seed apa semua ni,
Boleh, tapi you pilih je lah salah satu. Tak perlulah makan semua kan. Ataupun kalau boleh you ambil any supplements yang dah ada cukup B12, B17, B7, biotin tu semualah untuk help to reset your cortisol. And lastly, jangan lupa, ini yang paling penting, selain daripada tidur, selain daripada istirahat, water intake. You punya cortisol takkan boleh fix kalau you buat macam mana pun. Makanlah suplemen mahal mana, makanlah buah mahal mana, buah paling import pun. Kalau you tak hydrate betul-betul you punya tubuh badan. Berat badan generally untuk rakyat Malaysia 50 kilo ke atas tu, you minum air sekurang-kurangnya 2.5 liter hingga 3 liter. 2.5 to 3 liters. Kalau air mineral kecil tu botol dalam 5 hingga 6 botol. Kalau yang besar tu at least 2 botol setengah. Boleh. Okay? If you memang tak boleh nak cukup minum air, jadi janganlah berharapkan kita punya metabolism nak cepat. Tak boleh. You eat any supplements ke, tak apa ke, kalau hydration tu tak bantu. Sebab apa? Sebab your cells need to be hydrated untuk dia punya cellular activity berjalan secara optimum dan juga secara terbaik. Okay? Alright, baik. Sampai di sini live saya pada malam ini mengenai isu kortisol. Jika ada lagi soalan kesihatan, boleh tulis di ruangan komen ataupun siapa yang ingin bertanyakan, boleh direct saja DM. Kami akan cuba bantu jawab. Assalamualaikum semua. Thank you so much. Let go and feel good. Okay?